Alhamdulillahirrabbilalamin. Syukur Alhamdulillah. Alhamdulillah, dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala, kami diberi peluang untuk berada di sini bersama dengan sahabat-sahabat kita. Pertama sekali saya ingin bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala kerana memberi peluang untuk kita semua hari ini, ahli-ahli syurga yang Allah jemput ke masjid, ke surau hari ini. Alhamdulillah. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, nama saya sedikit mukadimah. Hari ini tajuk yang diberi kepada saya, bagaimana agama kita. Pelik tak? Ya? Kalau kita tengok sahabat-sahabat yang berada di sini, semua dari kalangan yang lahirnya Islam, betul tak? Ya, Masya Allah, Allah beri saya peluang, Alhamdulillah, untuk berada dengan sahabat-sahabat kita yang sebenarnya memberi satu ruang, peluang dan juga menyampaikan kepada saya daripada saya sebelum memeluk agama Islam. Masya Allah. Ya, saya cuma sedikit mukadimah sebelum kita masuk kepada topik kita. Kalau ada satu peribahasa beritahu, kalau tak kenal maka tak cinta, betul tak? Ya, so hari ini saya nak beri sedikit mukadimah tentang diri saya bagi mereka yang masih tidak kenal saya. Nama saya Muhammad Roger James Sandel. Menerima agama Islam dah 11 tahun menerima agama Islam. Alhamdulillah. Hari ini saya berkhidmat untuk agama Allah. Dah 8 tahun saya berkhidmat sebagai seorang pendakwa di bawah satu naungan dinamakan Persatuan Inspirasi Mualaf. So kerja saya apa hari-hari? Menyampaikan kepada non-Muslim, sahabat-sahabat kita yang masih tidak kenal tentang agama Allah. Hari-hari jumpa mereka, memberitahu tentang agama, membawa mereka dan juga di kalangan sahabat-sahabat kita yang mu'alaf. Ya, so inilah kerja saya hari-hari. Sebab itu saya terlibat dengan terlibat dengan membuat dakwah, menyampaikan Islam. Sebab di kalangan kita sendiri, di kalangan sahabat kita, bila saya menerima agama Islam, seolah-olah saya menerima dan juga betul, saya menerima satu enlightenment, satu cahaya agama yang benar, yang masih ramai daripada kita belum sampai ke tahap itu. Masya Allah. Ya, semoga Allah membuka hidayah, pintu hati hidayah kepada semua sahabat-sahabat kita yang berada di sini. Bagaimana saya menerima agama Islam? Daripada dakwah seorang wanita yang menyampaikan Islam kepada saya. Dan dakwah ini, tuan-tuan dan puan-puan, senang saja. Semua yang berada sini hari ini, umat-umat Islam, wajib untuk kita menyampaikan Islam kepada sahabat-sahabat kita. Ya, so bila kita menyampaikan tu, of course dengan mungkin itu bab yang lain lah, bagaimana nak sampaikan, Masya Allah. So hari ini Alhamdulillah, ya, dalam apa yang saya buat, ya, bila kita berjumpa dengan non-Muslim, kita menceritakan kebenaran. Ramai daripada mereka masih tidak kenal tentang kebenaran, tuan-tuan dan puan-puan. Siapa yang akan sampai kepada mereka? Mungkin kita lah yang akan sampai kepada mereka. Kalau kita ada kawan-kawan kita, ada tak yang belum terima agama Islam? Ada tak? Masya Allah, semua muka ketat hari ni. Ya, sabar, tak stres sangat hari ini, Masya Allah. Ya, jangan stres sangat, Masya Allah. So hari ini Alhamdulillah diberi peluang untuk diberi peluang untuk kita berada di sini untuk membuka satu tirai 2024, Masya Allah. So kita kena fikir baliklah dalam 2023 apa kita buat untuk kita perbaiki kehidupan kita. So dalam kehidupan saya, tuan-tuan dan puan-puan, saya terlibat selama 8 tahun dalam dakwah. So daripada kalangan mereka yang macam-macam lah, ada yang nak keluar Islam, ada yang bermasalah dan sebagainya. So inilah kerja saya, hari-hari jumpa dengan mereka, menyampaikan kepada mereka dan pegang tangan mereka, jom kita mengucap 2 kalimah syahadah. So lepas dah bawa mereka mengucap 2 kalimah syahadah, apa pula? Kita kena mengajar mereka, betul? Ya, kita kena membawa mereka, melatih mereka, membawa mereka lagi-lagi dekat supaya iman mereka lebih kuat dan mereka tetap istiqomah dalam agama. So ini semua tuan-tuan dan puan-puan tak saya faham sebelum saya memeluk agama Islam. Ya, sebab itu seseorang itu
Ya, dan saya sangat-sangat cemburu dengan tuan-tuan dan puan-puan. Lahir, alhamdulillah, kita lahir Islam. Betul tak? Alhamdulillah. Alhamdulillah, lahir Islam. Masya Allah, cemburu saya. Tetapi saya ada persoalan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Adakah cukupnya kita lahir sebagai seorang Islam? Dan sekarang ini tuan-tuan dan puan-puan, sambil kita duduk kat sini, sambil kita dengar ceramah, dengar perkongsian saya nak tanya tuan-tuan dan puan-puan satu soalan cepu mas. Alhamdulillah kita ada kat sini. Di manakah keluarga kita hari ini? Di manakah anak-anak kita hari ini? Di manakah adik-beradik kita hari ini? Adakah mereka sampai ke masjid? Adakah mereka sampai ke surau ini? Atau mana-mana? Inilah pembaruan yang kita kena buat pada 2024. Ini yang kita kena buat sebagai umat Islam. Bukan saja kita nak fikir. Dulu ada orang cakap kepada saya, pernah orang cakap kepada saya, kubur engkau lah. Pernah dengar tak? Firman, kubur engkau lah. Kubur aku. Betul ke? Ya. Takkan kita nak biarkan adik-beradik kita, keluarga kita yang tidak beramal, yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan inilah yang berlaku hari ini. Setuju tak? Dengan sosial media yang berlaku hari ini, tuan-tuan dan puan-puan, dengan apa yang kita lihat daripada pandangan kita hari-hari, inilah yang berlaku di kalangan mereka yang tidak beriman dan tidak menyembah Allah Subhanahu wa taala. Dan ini akan melibatkan banyak perkara yang berlaku di dalam dunia ini, dan salah satunya mungkin keluarga kita yang akan datang, mungkin mereka tidak menjadi the leaders of Islam. Mereka tidak akan menjadi imam di kalangan keluarga mereka. Mereka tidak menjadi ketua dalam keluarga mereka sebagai umat Islam yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Bila mana saya memula kehidupan saya sebagai seorang Islam, tuan-tuan dan puan-puan, memang saya seperti seorang bayi. Orang kata lepas masuk Islam ni seperti bayi, betul tak? Ya, mungkin tuan-tuan dan puan-puan tak merasa dah lahir-lahir dari Islam memanglah bayi kan masa tu kan, berangkat dan sebagainya. So bila saya memeluk agama Islam, betul juga dikatakan ialah seperti seorang bayi. Kenapa seorang bayi masih terpingga-pingga, masih mencari agama, masih melalui fasa-fasa untuk berangkat dalam agama? So itu fasa saya selama 2 tahun. Diuji. Kehidupan kita hari ini, tuan-tuan dan puan-puan, yang duduk kat sini mungkin sekarang ini, pada masa ini, kita masih terfikir pada ujian kita. Kita masih tengah fikir, what is going to happen 2024? 2023 dah lah kita diuji dengan macam-macam, ekonomi yang teruk dan sebagainya. 2022 sebelum itu dan sebelum itu diuji dengan COVID. Betul tak? What is going to happen 2024? Siapa boleh jawab persoalan ni? Masya Allah. Only Allah has the answer. Setuju tak? Only Allah has the answer. So dalam merangkak-rangkak dalam kehidupan saya selama 2 tahun, tuan-tuan dan puan-puan, ya, saya mencari apa sebenarnya formula yang baik untuk saya perbaiki kehidupan saya sebagai seorang Islam. Tak jumpa. 2 tahun saya masih dalam dunia. Begitu juga dengan tuan-tuan dan puan-puan yang berada di sini, mungkin ahli keluarga yang ada kat luar, yang berpegang, setiap yang kita pegang hari ini ialah cuma dunia saja. So bila dalam kehidupan saya, tuan-tuan dan puan-puan, saya mula buat macam-macam. 2 tahun yang sangat-sangat mencabar sebagai seorang umat Islam. Diuji apa yang tak diuji. Saya dibankruptkan satu ketika.
Diuji sampai tak ada makan, tak ada minum, kereta tak ada, semua diambil. Mungkin berlaku kepada kita, keluarga kita, kawan-kawan kita hari ini. Bila semula saya lihat pada agama, apakah agama ni memang penting ke? Memeluk agama Islam, adakah dia akan mengubah kehidupan saya? Dan juga ini, tuan-tuan dan puan-puan, masih berlaku di kalangan umat Islam yang tidak berpegang pada agama. Setuju tak?